Baik, Auda, kembali kita bersama lagi. Sekali lagi kami ucapkan selamat pagi untuk semuanya yang baru bersama kita di Rampai Pagi pada saat pagi ini. Kita akan memperkatakan mengenai dengan perkara-perkara ataupun hal keusahawanan. Jadi untuk seterusnya, kita akan jemput tetamu kita iaitu Yang Mulia bersama dengan Tuan Saifullah bin Haji Cucu, merupakan seorang pengusaha mungkin, dan untuk mengenal beliau lebih dekat lagi, kita berkenalan bersama dengan beliau. Halo, baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi Tuan Saifullah. Apa khabar? Juga ada penyampai-penyampai di Rampai Pagi. Terima kasih sudi menjemput. Terima kasih juga berkesudian datang dalam rancangan Rampai Pagi. Baiklah, silakan. Baiklah, untuk pertemuan kita ni di hari ini, kami berbesar hati sebenarnya ada seorang pengasas berkesudian untuk berkesudian untuk mengongsikan informasi dan maklumat mengenai tajuk kita pada hari ini. Jadi mungkin untuk awalnya ingin mengetahui bagaimana sebenarnya Tuan mula menceburi diri dalam bidang perniagaan ini. Okey, sebenarnya cerita awalnya melihat dari Indong berusaha sendirilah. Mula bapa berbisnes as a mechanic, babu berjual makanan like macam pulut panggang, segala tapai apa. So dari sana segala kelupis apalah semua tu. So dari sana aku melihat dan terinspirasilah kan mencuba sendiri berusaha ni. Diri sendiri pun jual masa tu umur 19 tahun. First time masa tu berjual sama abangku sendiri. Kami berjual di Gerai Ramadan di Kampung Bunut masa tu. Berjual salai-salaian apa, berjual kambing, ayam apa semua. Itulah yang awal-awalnya startnya, and banyakku mempelajari barang-barang tentang perniagaan ni dari sanalah awal-awal sekali. Mungkin ada laluan-laluan ataupun perjalanan pengalaman ya, mungkin dapat sebagai penambahan kenapa Saifullah memilih untuk menceburkan diri dalam dunia perniagaan. Mungkin ada orang dorongan ataupun pengalaman-pengalaman yang menarik yang mungkin dapat kita ceritakan atau kongsikan bersama, khususnya kepada peniaga belia Ketani yang berhasrat untuk menjadi seorang usahawan ini. Silakan. Sebenarnya permulaannya tu mostly belajar dari sendirilah sebenarnya, and ada inspirasi daripada keluarga apa ni juga. Biniku pun sendiri berjual juga, ia full time business juga. Ia terdapat bakery sendiri. So dari umurnya 17 tahun sudah ia membuat biskut raya, sampai ini masih lagi going on. Dan ia berjual juga untuk campur-campur orang kahwin apa. So dari sana inspirasi itu, dari sana juga startnya belajar macam mana akan melayan pelanggan macam mana akan membagi khidmat yang terbaik untuk pelanggan-pelanggan inilah, mencari tahu apa yang dorang mau, apa yang keinginan dorang apa tu. Dari sanalah. Baiklah, jadi itulah sedikit sebanyak perkongsiannya. Mungkin juga untuk perniagaan yang Tuan Saifullah sendiri ceburi ini dapat dikongsikan, sekiranya dapat dikongsikan, berapa sebenarnya modal pelaburan untuk awal permulaan perniagaan ini? Silakan. Modal permulaan sebenarnya awalnya indah banyak. Pasal memang ada sudah kan dalam family. My wife sendiri pun ada terdapat bakery ni kan, so mostly tools apa tu semua ada sudah di rumah. So awal-awal modal itu pun barangkali dalam RM50 kali permulaannya awal. Dari sana kami start membeli crepe pan apa, so membuat branding sedikit, like macam print stiker, membuat packaging apa. Dari sanalah mostlynya startnya. And kalau kirakan untuk marketing pun masa ni bis kita pun faham marketing pun there is macam ada marketing yang kosong, dah payah ada modal pun ada sebenarnya. Tapi asal saja Ketani mau belajar lah pasal barang itu, memang harus dipelajari lah. Bisnes ni memang banyak belajar.
Memang kerana dalam bidang perniagaan ini bukan saja memerlukan satu jiwa ataupun kecekalan yang amat jitu sekali, tapi harus ada semangat untuk terus-menerus belajar. Jadi ingin sebenarnya kami mengetahui, kalau crips dalam bahasa Melayunya lempeng. Tapi betul ya Tuan, lempeng tapi nama perniagaan Tuan Crips of the Galaxy. Apa maksudnya tu? Dari mana sebenarnya dapat inspirasi? Terinspirasi betul. Dengan nama perniagaan tersebut. Mungkin dapat dikongsikan? Boleh insya-Allah. Sebenarnya asal Crips of the Galaxy itu sebenarnya melihat dari video-video dari social media juga sebenarnya. Dari sana melihat orang membuat crips in pelbagai color kan, ada yang warna hitam, ada yang pink, purple, apa semua. So di sana dorang buat crips itu terinspired lah melihat, so dorang panggil Galaxy Crip. Tapi Galaxy Crip itu bunyinya macam plain saja, so we come up with the name itulah Crips of the Galaxy itu supaya macam nampak lagi orang lagi higher standard bunyinya lah. Kami rasa macam tu lang saja. Lebih menarik bunyinya. Dari sanalah inspirasinya. Lebih menarik, lurus. Lebih menarik bunyinya. Dan kita ingin, baik, mula-mula kita ingin, yang mana dulu dengan tanyakan, baik, kita ingin mengetahui juga ya, kita ingin mengetahui bilakah ianya mula beroperasi, dan mungkin ada beberapa orang kaki tangan yang dapat, bukan dapat tetapi yang membantu dalam menjayakan usaha ini, perniagaan ini. Mungkin dapat dikongsikan bersama? Kalau bila mulanya sebenarnya tahun 2017, masa tu saya masih lagi bekerja di syarikat swasta lah masa tu. Bekerja and masa tu pun berdua laki bini saja kami. Aku sama biniku memulakan bisnes ini berdua. So aku yang memasak, biniku yang tukang melipat kripsnya. Kami jual laki bini tukang beli barang, kami jual tukang hantar jual masa tu. So kerja awal pagi start pukul 4 sudah memasak sampai pukul 7 kadangnya paksa stop kesalkan kerja. So balik kerja sekarang sambung lagi masak lagi apa. Cuma itulah awalnya. And awal-awal memang itulah kami berdua ganyak. Tapi lepas COVID-19 hit, masa tu awal tahun 2019 itu we see pattern itu makin di mana tu makin naik kan. So kami start hiring orang masa tu. Awal-awal 2 orang bekerja tu pun anak buah sendiri, 2 orang pekerja tu. Masih ada sampai ini, 2 orang pun masih lagi bekerja sama kami. Lepas 2 bulan lepas lepas kami meng-hire orang, I start to berhenti kerja and fokus benar-benar to the business saja. So masa ni pun kami ada tim untuk Crips of the Galaxy ini ada 9 orang sudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi mungkin ada suntikan semangat. Bukan kenapa, tapi berani untuk mengambil keputusan untuk menjadikan perniagaan ini sebagai satu mata pencarian tetap dan meninggalkan kerja lama. Mungkin ada yang dapat dikongsikan. Apa yang betul-betul menjadi sumber inspirasi lah, ya, terinspirasi untuk lebih fokus pada bisnes ini, pada perniagaan ini. Yang memberi keberanian. Sumber inspirasi dan keberanian itu sebenarnya melihat kiri kanan ketanya ni je sebenarnya. Awal-awalnya macam melihat kawan-kawan, kan, melihat saudara mara ketanya apa ni, ada yang berjaya. Dari sanalah mostlynya. So macam dengan melihat orang berjaya ni, ketani pun percaya dengan diri ketani sendiri yang ketani pun boleh buat barang itu. So dengan itulah juga membuatkan saya berhenti bekerja and fokus ke bisnes ini sahaja. Pasal memang ketani boleh lihat pattern itu sendiri. Kalau ketani yang on the business kan, ketani pun faham macam mana lariannya, macam mana demandnya apa. So dari sanalah saya berani ambil risiko yang tinggi jual lah, berhenti kerja, pindah ke berbisnes ini sendiri. Itulah dari sanalah mestinya inspirasi itu dari kawan-kawan apa. Ada yang family yang support juga, yang bagus teruskan buat apa. Satulah dari sanalah.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat perniagaan Crepes ni memang sebenarnya menjadi satu juadah kegemaran ramai. Lempeng yang dijadikan macam seperti kek ni. Jadi mungkin tuan dapat kongsikan. Kalau setakat ini bagaimana dengan sambutannya? Bagaimana juga dengan perkembangan perniagaan setakat ini? Okey, kalau kan di-explain pasal lempeng jadi kek ni memang banyak orang belum faham kadangnya. Pasal ada masih orang Indo tahu mana usul crepe cakes ni kan. Sebenarnya ia macam lempeng tapi di layer sampai 20 layer dengan krim apa. So, tapi ia masih lagi lembut rasanya, masih lagi airy, masih lagi light. So, itulah kalau akan di-explain pasal crepe cakes ni. Kalau ikut perkembangannya macam ni, alhamdulillah kami daripada start central kitchen di rumah sendiri awalnya di Rimba. Now kami ada 2 cawangan sudah. Satu di Container Park di Anggrek Desa ataupun under inisiatif Darussalam Enterprise kan tu. Dari sana kalau boleh akan datang ni ada dalam perancangan untuk pindah ke tempat yang lebih selesa lah daripada dari rumahan ni kan. So, endang akan membuat satu tempat lagi alih-alih yang tempat lebih selesa as pekerja mungkin bertambahkan mungkin ramai sampai masa ni pun 9 orang sudah bekerja. 9 orang sudah bekerja masuk saya sendiri. Macam rumah tu pun mungkin sempit sudah rasanya untuk bekerja. So, memang perlu untuk keluar daripada rumah and supaya kami senang mengembangkan lagi bisnes kami. Cuma tu. Dan tadi tuan ada mengungsikan kalau teruskan. Kalau sekiranya pasal pelanggan-pelanggan ini dari awalnya ada yang Indah kenalkan kami apakan tu awal-awal. So masa ni ada yang jadi kawan sudah, yang ada yang sampai membeli every month pun ada yang membeli, like bulan ni untuk anaknya birthday. Like first month, second month birthday anaknya, third month birthday anaknya pun ada. Sampai bulan-bulan membeli pun ada. Alhamdulillah lah, sambutan itu sangat menggalakkan. Alhamdulillah, itulah sebenarnya yang menjadi kegembiraan seorang peniaga. Harapan juga sebenarnya. Dan tadi tuan ada mengungsikan kalau crepes ni biasanya lempeng yang di-stack ataupun yang dijadikan sebagai sebuah kek. Bukan satu idea yang biasa-biasa. Jadi mungkin dapat dikongsikan. Bagaimana dapat idea sebenarnya untuk menjadikan lempeng ini sebagai satu kek dan apa saja flavor-flavor yang ada? Okey, kalau idea itu sebenarnya nama kami Crepes of the Galaxy. Itu kan sebenarnya. So awal-awal ceritanya pun kami membuat crepes lempeng ini yang manis sama yang savory. Kira ada yang inti ayam crispy, ada yang tuna, ada yang telur apa. Itu tu awalnya sebenarnya Crepes of the Galaxy. Sekali dan we venture to another market which is cakes ni. Tapi cakes ni pun inspirasinya daripada melihat dari internet apa jua. Pasal di luar sana, especially di China masa ni, banyak orang meminati barang ini. Endang barang ini memang famous di China, di New York pun ada juga. Ada company yang lebih besar daripada kami lah yang memulakan sebenarnya crepe cakes ni. So dari sana kami terinspirasi. So kami cuba sendiri pasal memang trial and error-nya bukannya like sekali cuba terus jadilah. Memang balik-balik cuba, balik-balik cuba. Fail, cuba lagi sampai to the right recipe, to the right amount, to the right everything lah semua tu. Itulah kali sebenarnya kalau kan diberitahu pasal inspirasi pasal crepe cake ni ya. Ya, dan kita yakin ya bukan saja pelanggan ataupun customer yang berlanggan ya ataupun yang meminati crepes tersebut mungkin dari daerah terdekat ini ya. Mungkin dapat dikongsikan mungkin ada juga pembeli-pembeli daripada daerah-daerah lain, dan apakah perancangan untuk terus melangkah dan untuk melebarkan sayap lagi dalam bidang perniagaan ini? Kalau itu masa ini kami pun ada juga membuat consignment basis namanya pulang tu, tapi Indah kusyuin beli apa.
kira kami membuat kek sini, kami antar ke kafe-kafe. So di kafe-kafe itu sekarang diorang menjualkan kek kami itu. So masa ni kami ada ada 4 buah kafe sudah yang kami hantar. Enggak, 6 sudah, minta maaf. Semuanya di daerah Brunei dan Muara ataupun macam mana? Tidak, ada satu di Syria masa ni, di Syria satu. Tapi mostlynya itu yang paling konsentrate di Syria satulah. Yang lainnya mostlynya di Bandara Niplang juga. Ada di kawasan Gadong ada, di Selambigar ada, di masa ni baru-baru di Kiarong, di Batu Besurat ada. So kami try to be strategic pasal tempat-tempatnya lah di mana kami mengantar. So semua customer-customer kami ni senang untuk mendapatkan barang-barang kami itu. Tapi memang hajat dan niat kami kalau boleh akan datang mau mencuba membuka branch di luar daerah Brunei Muara. Pasal ada demand itu masih lagi ada orang mencari barang kek atau kadang orang Belait kan membeli yang slices crepe cake saja kan tu ya macam satu potong. Tapi ada yang kan membeli whole cake paksa main berhantar dari sini antar ke Belait. So macam kalau sekiranya ada nanti akan datang akan cuba membuka satu branch di Belait barangkali untuk supaya dapat orang di Belait apa orang Syria senang untuk mendapatkan kek apa tu. Tapi it doesn't in the stop di sanalah. Kalau ikutkan perkembangan yang kan kami maukan, kalau boleh kami mau keluar daripada Brunei ini juga untuk men-challenge lagi yang di luar sana yang macam di Singapura kali ataupun di Malaysia di mana. InsyaAllah. Itulah matlamat sebenarnya. Ya, jadi ini sebetulnya berita gembira juga untuk penggemar-penggemarnya yang berada di daerah Belait, daerah Temburung mungkin juga nanti ya, insyaAllah ya. Betul sekali. Jadi mungkin untuk soalan yang terakhirnya dengan masa kita yang sangat mencemburi kita ni pada ketika ini, dapat Tuan kongsikan sekiranya ada beberapa saranan ataupun nasihat bagi peniaga-peniaga muda di luar sana yang baru saja menceburi dalam bidang perniagaan ini. Silakan. Kalau untuk peniaga muda di luar sana ni, alhamdulillah memang ramai orang Brunei pandai berbisnes. Dan idea tu ada-ada saja. Memang macam-macam idea ada. Kalau kan bagi saranan, satunya idea tu banyak tapi kadangnya orang Ketani ni barat kan mulakan atau untuk start itu yang baratnya. Tapi kalau sudah start, InsyaAllah belajar dari kesilapan. Kalau ada kesilapan, perbaiki. Jangan ulangi kesilapan yang sama lah. Jangan ulangi kesilapan yang sama. Pelajari daripada kesilapan itu. Mesti banyak sabar juga barang ini. And belajar is paling penting lah. Pembelajaran untuk berbisnes ini paling penting. Kalau dapat cari guru, cari mentor, belajar daripada orang yang sudah berjaya. Jangan fikir Ketani sendiri boleh buat sendiri. Memang Anda dapat Ketani buat sendiri. Mesti Ketani belajar juga and belajar macam mana untuk membahagi-bahagikan kerja-kerja Ketani. Pasal kalau seorang membuat semua, memang kucar-kacir jadinya. So kalau boleh dapat buat tim, jangan jalan seorang. Kalau berjalan beramai lagi kuat Ketani sebenarnya. Lebih bagus lah. Itulah kalau untuk yes. Alhamdulillah, itulah sebenarnya sedikit sebanyak kata-kata suntikan ataupun motivasi terutama sekali bagi belia-belia di luar sana yang baru sahaja ingin menceburi dalam bidang perniagaan ini. Jadi kami di Rampai Pagi tidak lupa ya Tuan mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian Tuan untuk mengongsikan pelbagai informasi dan maklumat semasa mengenai dengan topik kita pada hari ini, dan mudah-mudahan itulah doa kami, semoga perniagaan Tuan terus sukses dan diterima ramai, insya-Allah. Mungkin kita akan bersua lagi lain kesempatan. Sehingga sini sahaja. Assalamualaikum. Atas sambutan. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Jua.